雪兰莪巴生这个月发生了两宗涉及医护人员疑似因为心理精神压力因素而轻生的案件，其中一人是怀有4个月身孕的医护人员。卫生部长扎利哈就希望，面对精神或情绪压力的医护人员，可以给自己一个机会，及时寻求援助。 Saya minta supaya mana-mana sahaja petugas kita yang ada masalah dari sudut emosi, dari sudut tekanan dan sebagainya, kita ada ruang, kita ada tempat untuk kita melakukan konsultasi dan sebagainya. Ambil peluang itu, dan saya haraplah kita semua, khususnya petugas-petugas kesihatan menjagalah, menjaga diri dan harapnya lah perkara-perkara ini tidak terus berulang lah. Tapi apa pun kita akan lakukan siasatan dengan lebih terperinci tentang hal ini. 扎利哈今天在布城出席第三届全球医疗官员和助理协会大会开幕以后，受访时表示，卫生部将通过卫生白皮书的促进健康和疾病预防方面来优先关注心理健康问题。他也促请有面对情绪问题和压力的医务人员拨打精神健康危机热线，寻求辅导和援助，解决问题。